petang semalam datang satu Honda eh. Honda Jazz 2016. Petang semalam tak ada nak repair, dia cakap tak ada brek. Kita tengok dia. Kata brek tenggelam. Brek cecah lantai. Brek cecah lantai, kita tengok apa dia. Rasa macam brek master pump. Silau brek master pump dia. Tengok minyak pun habis, minyak dah turun. Nampak kat bawah ni dia dah macam bocor, macam bocor bawah ni. Ya, kita buka dulu. Kita tengok kemudian. Kita buka pipe untuk ke ABS nya, baru buka dua skru ni, satu lepas tu bawah ni satu, buka nut dia. Ada satu sensor ni, ni nak kena cabut juga sensor minyak ni, sensor minyak brek. Okay, nut 2 tu dah buka, ni langsung boleh cabut je. Okay, dah tercabut. Nampak macam okey, tapi kita tak tahu lagi dalam dia macam mana. Sebab dia loose pressure, dia tak ada pressure, tekan brake dia kosong. Tu kita kena beli baru. Semalam tak ada nak beli. Sebab dah apa tu, dah petang sangat, kedai dah banyak yang tutup. Tu kita nak beli dulu
nanti kita pasang yang baru. Ini apa, pump kita udah beli ya, nih yang pump lama ya, lama Honda original. Yang baru ini pun kita beli originalnya, original Honda punya. Yang barunya pun sama Nissin, Nissin Honda ini sama nih ya. Yang barunya kita masuk, kita pasang yang baru, lepas bleeding, bleeding udah oke, baru kita basuh. Kita basuh jangan sampai ada minyak brek. Ada minyak brek ini kena besi apa chassis nanti karat ya. Kita basuh guna sabun biasa ya. Semua yang kena minyak brek tadi kita basuh. Nah, tadi kena minyak brek kat sini. Basuh dengan air dengan sabun biasa ya. Tadi kena minyak brek lah, time apa, time bleeding tadi. Minyak brek kat sini ya, dia jatuh kat sini. Nanti kalau tak cuci ni takut dia berkarat nanti, dia makan cat. Itu yang lama tu lah, itu yang lama tu. Karat lah, dulu minyak brek bawah. Test drive. Kalau tadi tukar brek tadi tu, pabrik master pump dah okey dah. Okey, brek pun tinggi, lepas tu brek pun cantik lah. Brek dah cantik, mana settle.